warahmatullahi wabarakatuh. Murid-murid tahun 4, apa khabar pagi ni? Semua orang dah bangun ke? Jom kita belajar sejarah. Hari ini murid-murid akan belajar unit 10, iaitu bertajuk Tun Perak Bendahara Terbilang Bahagian 1. Dah bersedia murid-murid? Murid-murid, objektif pembelajaran hari ini ialah mengetahui riwayat hidup Tun Perak, terusnya mengenal pasti peranan Tun Perak. Baiklah murid-murid, mari kita lihat riwayat hidup Tun Perak. Murid, berikut ialah biodata Tun Perak. Nama sebenar Tun Perak ialah Tun Perak. Nama bapa, Bendahara Seri Wak Raja Tun Perpatih Serdang. Tun Perak mempunyai dua orang adik-beradik. Pertama, Tun Kudu. Kedua, Tun Perpatih Putih. Tun Perak pernah menjawat jawatan Penghulu Kelang. Beliau juga pernah menjadi Penghulu Bendahari Melaka. Selepas itu, beliau berkekal sebagai Bendahara Melaka. Ketika Tun Perak sebagai Penghulu Kelang, beliau telah membawa penduduk Kelang termasuk keluarga tentera ke Melaka untuk melawan Siam. Strategi ini telah menaikkan semangat juang dalam kalangan tentera. Tetikkan Tun Perak sebagai Bendahara. Tun Perak telah dilantik oleh Sultan Muzaffar Shah sebagai Bendahara Melaka di atas kebijaksanaannya. Tun Perak telah dianugerahkan gelaran Bendahara Paduka Raja. Ketika perkhidmatan Tun Perak sebagai Bendahara, Tun Perak pernah berkhidmat dengan beberapa orang Sultan. Nama Sultan itu ialah pertama Sultan Muzaffar Shah, kedua Sultan Mansur Shah, ketiga Sultan Alauddin Riayat Shah, keempat Sultan Mahmud Shah. Murid-murid, Tun Perak meninggal dunia semasa pemerintahan Sultan Mahmud Shah. Tun Perak berwasiat kepada Sultan Mahmud Shah agar menjadi pemerintah yang adil. Mari kita lihat peranan Tun Perak sebagai Bendahara Melaka. Peranan Tun Perak sebagai Bendahara sangat penting di negeri Melaka. Beliau menjadi ketua pembesar. Beliau juga menjadi penasihat Sultan. Selain itu, beliau menjadi ketua diplomat dan beliau juga menjadi panglima tentera. Sebagai ketua pembesar, Tun Perak menjalankan tugas Sultan apabila Sultan gering iaitu sakit atau Sultan keluar negara. Beliau juga menjalankan tugas-tugas pentadbiran atas arahan Sultan Melaka. Tun Perak juga akan memastikan pelaksanaan undang-undang Melaka dipatuhi. Peranan Tun Perak sebagai penasihat Sultan. Beliau menasihati Sultan dalam hal ehwal pemerintahan. Tun Perak juga menasihati Sultan agar memerintah kerajaan mengikut ajaran Islam. Mari kita lihat peranan Tun Perak sebagai ketua diplomat. Sebagai ketua diplomat, Tun Perak menguruskan hubungan diplomatik dengan kerajaan lain seperti kerajaan China dan Siam. Selain itu, Tun Perak menyambut kedatangan utusan dari negara luar seperti dari Pasai dan China ke Melaka. Tun Perak juga pernah menghantar rombongan persahabatan ke Siam. Wah, hebat betul ya peranan Tun Perak ni murid-murid. Sebagai panglima tentera, Tun Perak membantu Sultan Mansur Shah meluaskan empayar Kesultanan Melayu Melaka. Tun Perak berjaya mengalahkan Pahang yang ketika itu berada di bawah penguasaan Siam. Tun Perak juga pernah membantu Sultan Pasai yang ketika itu menghadapi perang saudara. Wah, kita dah sampai penghujung ya murid-murid. Sekarang kita dah masuk peringkat uji minda. Kamu kena salin soalan dan jawab dalam buku tulis kamu ya. Soalan 1, siapakah nama ayah Tun Perak? A. Bendahara Seri Wak Raja Tun Perpatih Serdang. B. Bendahara Seri Wak Raja Tun Perpatih Serdang. C. Bendahara Seri Wak Raja Tun Perpatih Serdang. D. Bendahara Seri Wak Raja Tun Paduka Serdang. Betul jawapan kamu A. Bendahara Seri Wak Raja Tun Perpatih Serdang. Soalan kedua, Sultan Muzaffar Shah telah menganugerahkan gelaran kepada Tun Perak. Apakah gelaran itu? A. Bendahara Raja Paduka. B. Bendahara Raja Perpatih. C. Bendahara Paduka Raja. D. Bendahara Raja Aduna. Betul jawapan kamu, Bendahara Paduka Raja. Soalan ketiga, berikut merupakan peranan Tun Perak kecuali A. Ketua Pembesar, B. Penasihat Sultan, C. Ketua Pedagang dan D. Ketua Diplomatik. Betul jawapan kamu, beliau bukanlah ketua pedagang. Soalan 4, sebagai panglima tentera, Tun Perak telah membantu A. Meluaskan empayar Kesultanan Melayu Melaka, B. Menguruskan hubungan diplomatik dengan kerajaan luar, C. Menasihati Sultan dalam hal ehwal pentadbiran dan D. Menjalankan tugas-tugas pentadbiran. Betul, Tun Perak telah meluaskan empayar Kesultanan Melayu Melaka. Soalan 5. Tun Perak menjadi bendahara sehingga pemerintahan Sultan A. Sultan Muzaffar Shah, B. Sultan Mahmud Shah, C. Sultan Alauddin Riayat Shah dan D. Sultan Mansur Shah. Wah, betul. Kamu semakin bijak. Ya, betul. D. Sultan Mansur Shah. Baiklah murid-murid, jangan lupa ya. Salin soalan dalam buku tulis. Cukup setakat ini dahulu. Berjumpa kita nanti pada video sejarah yang akan datang iaitu bahagian 2 mengenai Tun Perak juga ya murid-murid. Okey, assalamualaikum semua. Bye-bye. Itulah dia Ceti Melaka. Masih kembali kui ke tayap.